Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Terima kasih Ustaz Taufik pengurusi majlis kita yang menceriakan suasana majlis pada pagi ini. Yang saya hormati tetamu hormat kita Menteri Dr. Yaakob Ibrahim, yang saya muliakan juga Presiden Majlis Ulama Islam Singapura Tuan Haji Muhammad Alamin Musa, tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudari yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, majlis ini menandakan hampirnya ketibaan anugerah yang sangat besar yang pastinya dinanti-nantikan oleh setiap insan yang mengaku sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pernah pada satu ketika saya bertemu seorang teman selesai mengerjakan salat zuhur di salah sebuah masjid di Singapura. Saya dapati teman saya ini duduk seorang diri dengan wajahnya yang serius sangat, tidak berseri-seri. Saya datang hampir kepadanya, berikan salam dan dijawab salam saya, bertanyakan kabarnya, dikatakan dia sihat sejahtera. Saya bertanya, kenapa hari ini tidak seperti biasa? Kalau biasa senyum cantik rupa wajahnya, tapi hari ini masa tidak berseri langsung cahaya mukanya. Dia mengatakan, tak adalah Ustaz, kita kan tengah berpuasa, tengah-tengah Ramadan ni kena kurangkan bergurau, tak boleh banyak ketawa. Sedangkan Nabi SAW telah bersabda, kalau kamu tahu apa yang aku tahu, nescaya kamu akan ketawa sedikit dan banyak menangis pula. Saya rasa setiap orang daripada kita kan pernah dengar hadis ini. Nabi mengatakan, kalau kau tahu apa yang aku tahu, kamu tak akan ketawa banyak, malah sebaliknya kamu akan menangis lebih banyak. Tapi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya nak mengambil kesempatan dalam majlis yang amat bermakna ini untuk meminta, mengajak, mengundang setiap yang hadir, malah setiap daripada insan yang mengaku beriman kepada Allah, dalam kita menyambut kedatangan Ramadan. Janganlah Ramadan ini menjadi musim yang membuat hilang keceriaan dalam hidup kita. Jangan jadikan Ramadan ini satu musim yang menimbulkan kemuraman dalam kita menyusuri hari-hari dan malam-malamnya. Walaupun ketika kita lapar berpuasa, walaupun ketika kita sedang bersungguh-sungguh, malah ada yang menggunakan kalimah berjihad, mengisi malamnya dengan salat dan ibadah. Rasulullah SAW memang benar pernah mengatakan yang demikian itu. Kalau kamu tahu apa yang aku tahu, kamu akan ketawa sedikit dan menangis banyak. Tetapi dalam masa yang sama juga kita harus melihat peribadi dan perwatakan yang ditunjukkan oleh Rasulullah SAW, supaya kita dapat melihat gambaran yang lebih jelas dan lebih sempurna. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita tahu bahawa Nabi SAW seorang yang ada masanya serius, tetapi ada masanya bergurau juga. Banyak contoh dan riwayat yang menunjukkan Nabi SAW seorang yang perwatakannya sungguh mudah untuk digauli oleh sesiapa pun sahaja yang bersama dengan baginda sallallahu alaihi wasallam. Pada satu ketika ada seorang lelaki datang jumpa dengan Nabi, berkata, ya Rasulullah, aku minta bantuan, cuba dapatkan aku seekor tunggangan, katanya. Mungkin rumahnya jauh daripada masjid, mungkin orangnya ada sakit, tak sakit kaki ke gawat ke, kita tak tahu. Mintalah kalau boleh diusahakan, ya, tak mampu nak beli kenderaan. Ya Rasulullah, cuba dapatkan aku seekor tunggangan. Nabi mengatakan, baiklah, aku akan berikan kamu seekor anak unta, kata Nabi. Kenapa? Aku akan dapatkan kamu seekor anak unta. Bingung
Bingung sahabat, bertanya dengan Rasulullah SAW, apa yang aku boleh buat dengan anak unta? Tuan-tuan, orang tak tunggang anak unta, yang ditunggang bapa ataupun mak unta. Anak unta kecil tak boleh ditunggang, sedangkan yang dihajatkan itu ialah seekor tunggangan. Ya Rasulullah, apa yang aku boleh buat dengan seekor anak unta? Nabi kata, kan setiap unta itu memang diberanakkan oleh unta juga. Bermakna kalau unta itu dewasa, memang pernah menjadi anak unta juga. Maka Rasulullah SAW tersenyum, menandakan Nabi itu merasa gembira dapat bergurau dengan seorang sahabat, walaupun dalam suasana sahabatnya tadi perlukan bantuan. Ketika yang lain, saya rasa ini satu kisah yang masyhur juga. Kan pernah datang seorang wanita yang tua, datang jumpa dengan Nabi SAW, mengatakan, ya Rasulullah, aku nak masuk syurga ya Nabi. Nabi mengatakan apa? Orang perempuan tua, orang tua tak masuk syurga, kata Nabi. Menangis wanita tua tersebut. Lalu Nabi tersenyum. Nabi mengatakan, setiap yang tua ketika hidup di dunia akan dimudahkan kembali sebelum masuk syurga. Subhanallah. Begitu Nabi SAW bergurau dengan para sahabat. Pernah datang seorang wanita mengadukan kepada Nabi SAW tentang keadaan suaminya. Nabi kata, oh, suami kamu itu yang matanya ada keputih-putihan ya? Wanita tadi mengatakan, tak ya Rasulullah, tak ada, suami aku tu matanya tak ada putih-putih. Nabi kata, iyalah, suami kamu tu yang matanya ada keputih-putihan. Bingung lagi si wanita ini. Lalu Nabi mengatakan, memang setiap manusia tu matanya ada warna putih, ada warna hitam. Begitu juga dengan suami kamu. Ketawa Rasulullah SAW. Saya menyebutkan ini nak mengajak tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dalam kita melalui Ramadan, rasakanlah luasnya rahmah dan kasih sayang Allah. Bukan di sebalik kita berpuasa, kita merasa sakit perih berpuasa, kita penuhkan malam dengan ibadat, kita paksa diri sampai kita merasakan dunia ini sempit dengan sebab Ramadan. Jangan. Apabila kita merasakan dunia sempit setiap kali datang Ramadan, kita tidak akan dapat merasakan indah ihsan dalam hati dan jiwa kita. Rasulullah SAW pernah pada satu ketika isteri Nabi Aisyah radhiyallahu anha ditanya oleh seseorang, wahai Aisyah, Nabi SAW ketika di rumah, kalau Nabi di masjid orang nampak bagaimana watak Nabi. Kalau Nabi SAW di medan pertempuran orang nampak peribadi Nabi, tapi di rumah orang tak nampak. Jadi orang datang tanya dengan Aisyah, wahai Aisyah, Nabi itu bagaimana ya ketika dalam rumah? Dijawab oleh Aisyah radhiyallahu anha, kana alyanan nas dhahakan basam. Dijawab oleh Aisyah, Nabi suami aku itu sallallahu alaihi wasallam ketika di rumah, bila balik kepada keluarganya, seorang manusia yang paling lembut pribadinya. Alyanan nas, yang paling lembut. Bukan balik bagaikan singa kelaparan, tidak. Bukan macam Ustaz Fadris tu kalau balik nak marah sana, nak marah sikit, stres balik kerja. Tidak. Nabi SAW bila balik dikatakan oleh isteri baginda seorang manusia yang paling lembut perwatakan. Dhahakan basaman. Nabi bila balik bersama keluarga Nabi banyak ketawa. Nabi SAW banyak tersenyum. Subhanallah. Bagaimana kita ini, kadang-kadang kita ini menyempitkan diri kita, kita menyusahkan bila kita jumpa satu hadis, kita kata kita mesti jadi seperti ini sahaja. Bila kita kata Nabi menyebut, kalau kamu tahu apa yang aku tahu, kamu akan kurang ketawa, kamu akan banyak menangis. Kita jadi serius, tak tahu nak senyum, tak boleh nak menyerikan wajah kita bila bertemu seorang saudara. Kadang-kadang bila kita ini mendengar ucapan salam dilontarkan orang kepada kita, kita jawab pun dengan wajah yang masam durja, ya kan? Tetapi saya nak mengajak, ayo, ada orang bila bicara tentang Ramadan, bila bicara tentang puasa, disebut dan dikaitkan dengan masalah-masalah hidup manusia di dunia yang besar-besar. Teruskan. Ada orang kaitkan puasa dengan krisis makanan sedunia, global food crisis. Kaitkan dengan puasa. Ayo kita bincangkan, kita fikirkan. Tetapi saya nak mengajak juga tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dalam masa yang sama, let us go back to basics. Mari kita kembali melihat kembali, mencerminkan pribadi dan watak kita. Apakah kita ini benar-benar memahami bagaimana Rasulullah SAW menghidupkan Ramadan baginda?
Nabi bukan hidupkan Ramadan dengan kemurangan, tetapi hidupkan Ramadan dengan keihsanan. Saya teringat satu kisah ya, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Ada seorang sahabat Nabi, namanya Abu Darda, ataupun gelarannya Abu Darda radhiyallahu anhu. Abu Darda ini memang terkenal. Dia kalau bercakap pasti wajahnya sambil tersenyum. Macam sahabat Kristo juga. Bila cakap sambil tersenyum, bila cakap sambil tersenyum. Istrinya bimbang. Lalu satu ketika istrinya berkata dengan suaminya, Abu Darda, "Bang, ayah nak minta lah, lepas ni bila cakap dengan siapa-siapa jangan banyak senyum lah. Nanti orang ingat abang ni tak betul." Ya kan? Bila cakap senyum, cakap senyum. Lalu dijawab oleh suaminya Abu Darda radhiyallahu anhu, "Ayah," kata dia, "abang tak pernah lihat Nabi sallallahu alaihi wasallam bila Nabi berbicara, wajah Nabi itu tidak terhias dengan senyuman. Abang tak pernah nampak. Yang abang buat ini sebab cinta abang dengan Nabi. Abang nak ikut contoh yang ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam." Subhanallah. Mudah-mudahan Allah kekalkan komitmen saya untuk terus senyum sambil bercakap. Alhamdulillah. Dan tidak ada pernah riwayat mengatakan Nabi bila masuk Ramadan hilang senyuman Nabi. Tidak. Subhanallah. Di sebalik keluasan rahmat yang ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, barulah kita lihat bila datang Ramadan, subhanallah, Nabi itu dikatakan oleh para sahabat, bila setiap kali datang Ramadan, Nabi punya sifat murah hati, jauh lebih murah hati daripada sungai yang mengalir. Maknanya sungai kalau mengalir itu tak berhenti aliran airnya. Begitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lebih lagi murah hati dalam bulan Ramadan sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dalam buku yang telah disiapkan ini, saya percaya sebahagian besar daripada apa yang dikumpulkan dan disajikan ini adalah sesuatu yang selalu kita dengar. Selalu dah kita dengar penceramah, pensyarah, panelis, forum, sama ada live di masjid ataupun yang disiarkan di radio dan sebagainya. Kita dah banyak dengar kisah-kisah yang dikumpulkan ini. Tetapi tujuannya ialah bukan untuk menentangkan sesuatu yang baru, tidak. Tetapi untuk menyegarkan kembali bagaimana kita ini seharusnya melalui bulan-bulan, hari-hari dalam bulan Ramadan, agar kita ini kembali mengikuti jejak langkah baginda Rasulullah SAW. Kalau tadi Ustaz Taufik telah membawa tuan-tuan untuk melihat muka surat berapa tadi? 16 ya, kalau tak salah. Tuan-tuan tak payah pergi jauh. Muka surat yang selepas saja tuan-tuan lihat. Bagaimana diceritakan kisah yang akan berlaku pada hari perhitungan nanti. Allah Subhanahu wa ta'ala akan berkata dengan sebahagian hamba-Nya, "Kamu wahai fulan bin fulan, dulu masa hidup kat dunia, aku minta kamu pakaian, tapi kamu tidak memberikan pakaian seperti mana yang aku harapkan." Hamba Allah ini, seorang insan, akan rasa kehairanan depan Allah pada hari perhitungan, mengatakan, "Ya Allah, bagaimana mampu aku berikan kamu pakaian sedangkan Engkaulah Tuhan langit dan bumi?" Dijawab oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, "Bukankah masa hidup di dunia ada seorang hamba-Ku itu fulan bin fulan dalam keadaan kurang berpakaian, memerlukan bantuan, meminta pertolongan. Kamu dengan sombong tidak mengulurkan pakaian yang diperlukannya. Sama seperti mana aku meminta pakaian, kamu tidak berikan pakaian kepada. Wahai fulan bin fulan, dulu masa hidup kat dunia, aku meminta makanan daripadamu, kamu tak berikan." Dia katakan, "Ya Allah, bagaimana mungkin aku berikan makanan kepadamu sedangkan Engkaulah Tuhan langit dan juga bumi?" Allah memberikan jawapan yang sama. "Ada hamba-Ku fulan bin fulan, semasa hidup di dunia dalam keadaan kelaparan, datang kepadamu memohon bantuan, dengan sombong kamu tidak mengulurkan pertolongan. Sama seperti mana ketika aku mengharapkan makanan tidak kamu berikan. Wahai hamba-Ku fulan bin fulan, dulu aku minta kamu minuman, kamu tak berikan minuman kepadaku. Katakan, ya Allah, macam mana mampu aku berikan minuman kepadamu, sedangkan Kaulah Tuhan sekalian langit dan juga bumi. Dijawab oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan templakan yang sama.
bukankah ada fulan bin fulan hamba-Mu itu yang dulu hidup dalam keadaan kehausan, datang kepadamu minta sedikit bantuan dan pertolongan, dengan sungguh kamu menolak permintaannya. Subhanallah wa ta'ala perempuan sekalian. Ini yang hendak kita suburkan sepanjang Ramadan, bahawa kita nak merasakan rahmat dan kasih sayang Allah yang seluas-luasnya, dan kasih sayang Allah itu yang membentuk pribadi kita. Kita tidak merasakan kesempitan hidup di dunia walaupun ketika kita perit sedang berpuasa. Lalu dengan keluasan rahmat yang menghiasi diri kita itulah kita curahkan kepada orang lain, sebarkan rahmat. Mungkin ada yang bertanya, Ustaz, kalau tengok pada tema Ramadan tahun ini sama macam tema Ramadan tahun lepas. Sebarkan rahmat, sinari kehidupan dengan salat dan Al-Quran. Tak ada kena-mengena pun tema ini dengan yang kita katakan nak Ramadan bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana satu ni tema dia ni. Bingung lah kita kempen Muiz ni. Kita nak katakan tuan-tuan, dalam Ramadan tahun lepas dan Ramadan tahun sebelum itu, kita mula mengajak masyarakat untuk kembali berpegang dengan Al-Quran, untuk kembali menyuburkan hubungan kita dengan Al-Quran dalam Ramadan. Kita buat berbagai program mengajak kita untuk bertilawah bersama. Kita adakan bengkel, adakan klinik. Anak-anak kita ajarkan bagaimana cara yang mudah untuk boleh membaca Al-Quran. Nak masuk tahun ketiga kempen kita nak pertingkatkan bahawa Quran bagi kita bukan setakat untuk mampu kita baca di lidah, tetapi Quran bagi kita ialah Quran yang hidup dalam pribadi kita. Quran yang kita lihat contohnya di mana? Contohnya pada pribadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Sebab dikatakan kana khuluqul Quran. Akhlak Nabi itulah Al-Quran. Bulan Ramadan, syahrul Ramadan alladzi unzila fihi Al-Quran. Bulan Ramadan, bulan di dalamnya diturunkan Al-Quran. Kita nak perbaharui komitmen kita terhadap kitab Allah Subhanahu wa taala. Nah, bukan setakat membaca, bukan setakat di lidah, bukan setakat kita berikan perhatian untuk khatam sebelum habis Ramadan, tetapi kita nak hidupkan Quran ini dalam pribadi dan perwatakan kita, seperti mana yang telah ditunjukkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedarlah Allah Subhanahu wa taala bersama dengan kita. Apabila kita sudi datang kepadanya, dia lebih dekat lagi, hampir kepada kita. Begitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasakanlah sepanjang Ramadan ini dan seterusnya selepas Ramadan berlalu meninggalkan kita nanti. Rasakanlah kehadiran Nabi sallallahu alaihi wasallam bersama-sama dengan kita. Akhirnya kita tidak perlu berpura-pura untuk menunjukkan Islam kepada orang lain. Sebab secara semula jadi, apa yang kita wujudkan dalam diri kita, inilah cinta kita untuk mengikuti jejak langkah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita lihat dalam sejarah poin yang terakhir, tuan-tuan dan puan sekalian, seperti mana ramai insan pada waktu itu yang terima Islam sebagai anutan mereka dengan sebab penerangan yang diberikan oleh Nabi. Tetapi lebih ramai lagi yang menerima iman kepada Allah Subhanahu wa taala kerana terpikat dengan akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah memberkati kita semua. Mudah-mudahan Allah memanjangkan umur kita dalam keimanan, di dalam ketakwaan, sehingga sempat kita bertemu dengan Ramadan yang akan datang nanti. Isikanlah Ramadan ini dengan ketakwaan kita yang sebenar-benarnya kepada Allah. Mudah-mudahan Allah berikan kita kekuatan, Allah kukuhkan pendirian kita, sehingga dapat kita berjaya melaksanakan ibadah Ramadan nanti, puasa kita, ibadah salat kita, tilawah Quran kita dengan penuh keredaan, dijadikan bekalan yang berguna untuk kita sepanjang hidup di dunia, hinggalah akhirnya kita kembali kepadanya pada hari perhitungan nanti. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih berbagai bersama